Pusat Tuisyen Ester PTA telah berjaya membantu meningkatkan tahap penguasaan dan pencapaian 3,000 pelajarnya dalam subjek matematik melalui program Exam Based Online Tuition. Pengarahnya, Rafaan Wajdi Mohamad berkata, berikutan sambutan yang memberangsangkan, program berkenaan akan diteruskan dengan kira-kira 20,000 pelajar disasarkan untuk menyertainya pada tahun ini. Jelasnya, pelaksanaan tuisyen berkenaan memfokuskan kepada latih tubi soalan peperiksaan sebenar. Selain turut dilatih guru bertauliah bagi memastikan pelajarnya mendapat bimbingan secara berkesan. Saya yakin dan percaya ramai ibu bapa dekat luar sana risau dengan keberkesanan kelas online ini, dan kami pihak Ester sangat pakar menjalankan kelas online ini, dan insya-Allah kita dapat tengok peningkatan result pelajar dari semasa ke semasa. Sementara itu, ibu kepada salah seorang pelajar yang terlibat dalam program tersebut, Siti Mariam Amran berkata, program berkenaan memberi banyak perubahan positif terhadap pembelajaran akademik anaknya. Kalau dulu contoh, saya banyak tau beli buku latihan, tapi kosong, diorang biar je macam tu. And then bila diorang sertai Ester ni, memang nampak diorang minat. So bila minat tu, belilah buku apa pun, diorang akan make sure diorang siapkan buku-buku tu. Dan saya kat sini nak mengucapkan terima kasih banyak pada Ester sebab nampak sangat perubahan yang ketara pada anak-anak saya. Terima kasih Ester. Pengajaran dan pembelajaran di pusat tuisyen ini terbuka kepada pelajar seawal darjah 5 bagi sekolah rendah dan tingkatan 1 sehingga tingkatan 5 bagi sekolah menengah. Di samping itu, PTA juga menawarkan promosi istimewa sehingga 30 Jun ini dengan menawarkan buku percuma Master Your Algebra kepada pelajar yang mendaftar. Untuk maklumat lanjut, lari-lari laman web tertera.